Seterusnya, kerajaan berharap mendapat sejumlah besar kutipan zakat dari syarikat selain memberi tumpuan kepada isu membantu fakir miskin serta mereka yang memerlukan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata ini termasuk bantuan kepada golongan sasar dalam masa moratorium yang diumumkan sebelum ini. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas majlis zakat korporat dan perayaan sidang zakat di sini pada Selasa. Iaitu dasar polisi kerajaan dan juga perbincangan dengan bank-bank. Tapi kami sentiasa melihat sudut agama dan kami harap kita boleh dapat sejumlah besar daripada zakat-zakat dan kita juga akan bagi perubahan yang besar kepada isu-isu yang terkait dengan fakir miskin dan mereka yang memerlukan. InsyaAllah kita akan doa kepada Allah untuk dalam tempoh Januari sehingga Jun tahun ini, Pusat Pengurusan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib mengutip zakat perniagaan sebanyak lebih RM58 juta berbanding hampir RM54 juta yang dicatat tahun lepas. Sebelum ini, Kementerian Kewangan menjelaskan moratorium bayaran balik pinjaman oleh institusi kewangan yang bermula sejak 1 April 2020 dianggarkan berjumlah kira-kira RM51.4 bilion setakat Julai 2020. Pada malam yang sama, PPZ Mawib turut menyampaikan sedia zakat kepada syarikat yang membayar zakat selain memperkenalkan logo pembayar zakat sebagai tanda sokongan kepada pembayar zakat. Ia sekaligus menjadi pelengkap kepada sedia halal dan boleh digunakan pada produk syarikat berkenaan.